dan bila kita baca sejarah siapakah nabi ataupun umat yang terdahulu berpuasa kita mendapati riwayat yang terawal menyebut puasa bermula sejak Nabi Adam alaihissalam sejak Adam alaihissalam dan Hawa alaiha salam datang ke bumi memulakan kehidupan di bumi sejak hari itu lagi mereka sudah mula berpuasa dan sebagai riwayat menyebut bahawa puasa yang pada ketika itu adalah berpuasa 3 hari sebulan ha, dan itulah uh, bagaimana puasa bermula dan bahkan sebelum Nabi SAW mendapat pensyariatan puasa sebulan di uh, Madinah Ramadhan tu Waktu di Mekah itu pun sebenarnya Nabi SAW Dan orang-orang Quraisy pun bahkan berpuasa pada hari Ashura Jadi pengamalan ataupun praktis berpuasa ni Ada dalam sejarah semua umat Nabi-Nabi terdahulu Bahkan kalau kita buka sikit skop daripada agama Islam Kita akan dapati agama-agama lain Termasuk bukan agama yang datang dari langit Agama Samawi kan Macam Yahudi, Kristian Agama-agama lain yang menyembah berhala Pun ada pengamalan berpuasa ni Kerana seolah-olah puasa menahan diri mengawal ini sebahagian daripada tiang ataupun teras utama kehidupan beragama itu kerana agama ni dalam konteks luas ni adalah jalan mencari Tuhan, menuju Tuhan. Dalam proses itu ada praktis ataupun latihan untuk mengawal dan menundukkan nafsu, menundukkan keinginan manusia yang liar dan dan kemaruk kepada dunia dan segala kesenangan dan kenikmatan. Kalau sebut apakah prioriti nombor satu kita berpuasa ni? Adakah untuk kita ingat orang miskin, kita mengenang orang susah? Tidak sebenarnya sebab kalau kita lihat misalnya zaman Nabi SAW, para sahabat tu kalau tak puasa pun dah memang ingat orang miskin dah mereka pun hidup macam orang miskin dah kita selalu sebut bahawa kita nak ingat orang miskin tapi kalau kita perhatikan kita berpuasa jauh sekali daripada orang miskin jauh lebih banyak belanja jauh lebih banyak makannya jauh lebih banyak bershoppingnya sewaktu bulan puasa jadi apa sebenarnya teras yang menjadi tunjang kepada puasa Ramadan iaitu Allah sebut dalam Quran syahrul ramadhan ladhi unzila fihi alquran unzila fihi alquran ini maksudnya Tuhan syariatkan puasa sepanjang sebulan ini untuk kamu menyambut turunnya Quran. Jadi semua sendi-sendi yang kita ibadah yang kita buat dalam Ramadan ini daripada salat, puasa, tarawih pada waktu malamnya dan semua itu adalah untuk kembali berhubung dengan petunjuk yang turun daripada langit. Sebab tu Nabi SAW bila masuk Ramadan, Nabi akan ada sesi khas eksklusif dengan Jibril AS untuk go through Quran daripada awal sampai habis. Apa yang dilakukan dalam sesi Nabi SAW bertadarus dengan Jibril AS adalah memastikan semua ayat-ayat yang diturunkan bacaannya, maknanya, susunannya bahkan sebahagian ulama' menyebut bahawa ketika Quran turun, Quran tak turun dalam kronologi macam hari ni kita tengok mushaf dalam Quran tu, Fatihah, Al-Baqarah kemudian Ahli Imran sampailah An-Nas di hujung, itu susunan bagaimana mushaf disusun Quran turun, pertama surah Iqra' al Al-Alaq, Iqra' Bismillahirrahmanirrahim kemudian para ulama' sebut Al-Qalam Nun wal-Qalamiyum ayyus turun, kemudian Ya ayyuhal muzzammil, tapi kalau kita lihat Quran, mushaf tu tidak disusun mengikut mengikut bagaimana ia turun tapi dia sudah disusun secara satu modul bagaimana ia bermula dari Fatihah sampai la Anas An dan sebagian ulama berpendapat itu proses yang dilalui oleh Nabi SAW untuk menyusun balik Quran dan setiap surah kedudukannya itu adalah bertunjangkan wahyu bagaimana ia sepatutnya disusun bukan random je oh letak Baqarah nombor 2 lah letak Al-Ma'idah nombor 5 bukan dia ada proses dia sebab tu kalau kita baca tulisan-tulisan para ulama tafsir mereka akan dapati semua susunan ini kemas berkorolasi dan dan ada hubungan ending surah ni dengan beginning permulaan surah yang seterusnya dan semua itu kalau disusun dia jadi macam satu mozaik ataupun collage yang sangat cantik kemas mana-mana orang ambil Quran bermula pada Fatihah sampai An-Nas dia akan dapati itulah modul yang Allah Subhanahu Wa Taala siapkan untuk manusia akhir zaman yang tidak ada lagi nabi yang akan datang selepas Nabi Muhammad SAW nak cari jalan peta untuk pulang kepada Tuhan dan menuju syurga Allah Subhanahu Wa Taala itulah modulnya itulah petanya bagaimana seorang hamba mencari jalan pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala masa susun tu tak ada plan yang juzuk 30 tu akan jadi mukaddam tadika-tadika untuk jadikan modul tapi kalau kita lihat bahagian hujung surah juz amma tu kan juzuk 30 tu itu ayatnya pendek ringkas dan sangat padat dan itu sebenarnya antara kumpulan banyak surah-surah yang turun di peringkat awal So Ramadhan ni bila Nabi SAW umumkan ketibaan Ramadhan Nabi sebut telah datang kepada kamu bulan Ramadhan Bulan yang penuh dengan keberkatan Kemudian Nabi sebut beberapa hal menunjukkan seolah-olah Ciri-ciri Ramadhan ini adalah untuk kita retreat Retreat sekejap untuk reset hubungan kita dengan Allah SWT Kembali menghubungkan roh kita dengan petunjuk daripada langit Dan Nabi SAW sebut Futihat Abu Abu Sama dibuka pintu langit dalam riwayat lain sebut dibuka pintu-pintu syurga semua dan wa Abu Abu Jahim dan ditutup rapat-rapat maksudnya tak ada celah apa satu pun kalau orang berusaha sangat nak masuk neraka pun Ramadhan ni Allah kunci rapat tidak dibuka pintu-pintu neraka sama sekali dan special kalau kita lihat warisan Adam AS kisahnya daripada syurga kemudian turun ke bumi Allah sebut daripada awal lagi kamu ada musuh musuh kamu yang nombor satu yang paling jelas adalah syaitan so saban bulan yang kita lalui 11 bulan selera Ramadan ni kita bertarung dengan syaitan kerana syaitan menarik kita kepada nafsu dan kebatilan dan Allah SWT dengan petunjuk menarik kita kepada jalan yang lurus dan juga cahaya wahyu tapi datang Ramadan untuk memudahkan kita retreat kembali berhubung al Quran Sufidatis syayatin Nabi Muhammad SAW sebut syaitan digari dan dibelenggu disekat supaya syaitan tidak dapat mengganggu kita dalam bulan bulan Ramadhan jadi bulan Ramadhan adalah bulan kita retreat bersama dengan kalam Tuhan wahyu yang Tuhan turunkan untuk petunjuk dan itu semua adalah hadiah Allah Subhanahu Wa Taala bagi setiap hamba-hambanya dan apa lagi daripada kemuncak hadiah bila Nabi Muhammad SAW sebut semua perkara yang kita buat dalam Ramadhan ni puasa solat solat pada malam Lailatul Qadar menyebabkan kita diampuni semua dosa dan kita keluar daripada Ramadan seperti bayi yang baru dilahirkan. Itu adalah the grand reset yang kita lalui setiap tahun. Bahkan ada hadis Nabi SAW sebut, solat yang lima waktu itu memadamkan dosa-dosa. Jumaat ke Jumaat ada small reset yang berlaku setiap minggu dan Ramadan ke Ramadan adalah reset tahunan. Yang mana Ramadan ke Ramadan Allah ampunkan semua dosa yang ada di antara keduanya. Jadi kalau ada yang kalangan kita rasa tapi saya tak rasa Ramadan ni macam reset. Yes, ada cara dia macam ni kita nak susun balik perspektif dan menyusun balik prioriti supaya kita dapat rasa dan mencapai objektif Ramadan itu sebagai riset dan berhubung semula dengan wahyu dan saya mengajak sedar-sedar sedari rakan-rakan yang saya kasih sekalian untuk join kelas kita Hadiah Ramadan kita akan belajar sirah turunnya Quran dan kita juga akan melihat bagaimana tips untuk mendapatkan malam yang lebih baik daripada seribu bulan. InsyaAllah. Jemput mendaftar di link yang disediakan di bawah